Daraya Kampung Parit Kalit Laut. Wah, ni kita tengok mesin apa, Rom Kalit Parit lah, pembersihan parit bulan 6 musim hujan lah, terlalu banjir lah. Lah. Dari sana sampai ke tengah jembatan ni, barang jembatan ni, sana terus projek ni pembersihan sungai. Rumput-rumput ni lah jadi blok ni, air pasang, blok sama sampah pembersihan ni. Contoh ada pembersihan ni, contoh ada pembersihan sungai Parit. Like dan subscribe. Terima kasih.